Ya, mengikut rekodnya kalau tak salah saya, terdapat lebih kurang 40 buah kampung, 40 buah kampung yang telah pun dimusnahkan secara fizikal. Secara fizikal dimusnahkan secara fizikal, penduduk-penduduk situ dipindah ke kawasan lain. Lantas apabila mereka melakukan kemusnahan ini, mereka melakukan projek pembangunan ini, mereka seolah-olah mahu membuang orang Melayu yang berada di atas pulau untuk berpindah. Mereka menganggap bahawa apabila mereka menjadi kerajaan, maka pulau ini adalah merupakan hak milik mereka. Apabila mereka melakukan pembangunan di Pulau Pinang, menghalau orang Melayu keluar daripada kawasan pulau, dipindahkan ke tempat-tempat lain, membuat pembangunan yang pada pandangan saya, pembangunan itu tidak mampu untuk dimiliki oleh orang Melayu itu sendiri. Hanya memberi tumpuan kepada etnik Cina. Jadi ini menunjukkan bahawa DAP sebenarnya betul-betul menggunakan kuasa yang mereka perolehi apabila mereka berada di dalam sebuah kerajaan. Kita dapat lihat DAP begitu agresif sekali menjalankan pembangunan, mengeluarkan orang Melayu daripada pulau, dan kemudiannya melakukan pembangunan-pembangunan yang bersifat eksklusif, yang tidak mampu dimiliki oleh orang Melayu, dan pembangunan-pembangunan ini dibolot oleh orang-orang Cina. Yang saya khawatir ialah orang Cina ini bukan hanya orang Cina di Malaysia, terdapat juga orang Cina daripada negara-negara luar, pelabur-pelabur daripada Taiwan, pelabur daripada Singapura. Mereka membina ataupun mereka mempunyai keupayaan untuk membeli bangunan-bangunan, untuk membeli perumahan mewah. Jadi ini adalah merupakan taktikal halus secara langsung yang dilakukan oleh kerajaan negeri DAP dalam mengusir keluar orang Melayu daripada Pulau Pinang ini sendiri.